الحمد لله حمدا دائما أبدا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Muslimin yang dirahmati Allah, menjelang 10 hari pertama bulan Dzulhijjah, mimbar memperingatkan para jemaah akan kelebihan dan ganjaran yang tergantung pada 10 hari tersebut. Oleh itu, berbanyakkan amalan soleh yang mendekatkan diri kepada ilahi, antara ilmu. Amat disarankan untuk berpuasa sunnah dari 1 hingga 9 Dzulhijjah. Setidak-tidaknya berpuasa sunat pada 9 Dzulhijjah, yakni pada hari Arafah, sehari sebelum hari raya Idul Adha. Bagi mereka yang berkemampuan, digalakkan melakukan ibadah korban sebagai bukti kehambaan dan kesyukuran terhadap kurnia-Nya ilahi. Mimbar menyeru para jemaah agar kukuh berpegang kepada akidah Islamiyah, berteraskan ahli sunnah wal jamaah yang menjadi warisan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat dan tabi'in. Jagalah hubungan dengan Allah dan sesama manusia. Makmurkan rumah-rumah Allah dengan istiqamah mengerjakan ibadah, terutamanya salat fardu berjemaah. Berbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا رب العالمين، kurniakanlah kesehatan yang berpanjangan kepada kami dan ahli keluarga kami. Bimbing kami untuk menjalani cara hidup sehat yang membantu kami berupaya menyempurnakan ibadah kepada-Mu, memenuhi tanggungjawab fardu ain dan fardu kifayah. Ya Manan ya Razzaq, berkatilah hamba-Mu yang melaksanakan zakat, wakaf dan sedekah, gunai rezeki yang berlipat ganda kepada mereka, serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Jauhi golongan fuqara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berpanjangan. Ya Zal Jalali wal Ikram, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang memelihara keamanan. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat seperti salah guna harta benda bukan milik kami, memberi atau menerima rasuah, menyalahgunakan kuasa untuk kepentingan diri, serta jauhkan kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab yang diamanahkan. Ya Malikamu, jauhi negara kami daripada kehancuran, sebabkan perbuatan rasuah, serahkan tanggungjawab pimpinan dan pengurusan negara kami kepada kalangan hamba-Mu yang amanah dan ikhlas, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan hukum. Ya Malik ya Hadi, kurniakanlah taufik dan hidayah terhadap raja kami Duli Yang Maha Mulia Puan Besri Sultan Perak Darul Ridwan, Sultan Nazrin Muizuddin Syah Ibn Al-Mahum, Sultan Hazlan Muhibbuddin Syah Al-Mahfurlah, dan Raja Permaisuri Perak Darul Ridwan Tuan Kuzara Salim serta kerabat diraja dan seluruh rakyat diraja. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati
ربي حسنة وقنا عذاب النار. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.